Bila kita ni jauh daripada politik, anak-anak Melayu kita tak minat politik. Orang Melayu tuan-tuan, seorang Melayu boleh dudukkah dalam satu kampung Cina? Tak boleh. Tapi seorang Cina dia boleh duduk dalam kampung Melayu. Sebab kita bukan rasis. Ada kedai runcit Cina, Melayu pakai pergi beli. Ni bila kita tak ada kuasa politik tuan-tuan. Dia tak faham. Dia tak tahu. Orang Islam ni dia tak hati. Macam puak-puak Palestin. Bicuai tanah dekat Yahudi. Akhirnya sikit-sikit Yahudi boleh buat sebuah negara. Kita buat lawatan sambil belajar ni cikgu-cikgu duduk ada. Bilah mana Melaka apa. Budak-budak masuk duduk dalam. Puak cikgu ni nak rokok ke luar. 45 minit. Tunggu orang ni. Tuan-tuan cuba tengok anak-anak Cina dia pergi muzium. Cikgu dia ajak. Cincau jalan lah. Lancau cincau ya. Lancau bapa-bapa. Cibai lancau ya. Saya pun tahu hatu ya kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hdihi wa nasta'ghfiruh. Wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa 'azzim 'ala hadha an-nabiyyil karim sayyidil mursalin wa qaidid du'atil mujahidin wa 'ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkam tanzil, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Shadaqallahu al-'azim. Bismillahi ma syaa Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillahi ma syaa Allah la yasrifu su'a illa Allah. Bismillahi ma syaa Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma syaa Allah la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Yang dirahmati lagi dikasihi al-fadil tuan pengerusi majlis, semati pengerusi serta barisan kepimpinan surau, barisan kepimpinan masyarakat, ashabul fadilah para alim ulama, tuan-tuan haji dan puan-puan hajah, muslimin dan muslimat, ibu-ibu dan bapak-bapak rahimakumullah. Mudah-mudahan kita yang hadir dan berada pada malam ini dirahmati dan diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tama sekali alhamdulillah, syukur kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan izin serta limpah kurnianya pada malam ini Allah ta'ala masih memberikan ruang masa serta kelapangan waktu kepada saya dan tuan-tuan untuk sama-sama hadir duduk memikirkan tentang Islam, memikirkan tentang bekalan kita untuk balik bertemu dengan Allah Ta'ala kelak. Sebab kesempatan yang macam ni tuan-tuan, bukan semua orang nak rebut. Orang dia nak rebut satu benda yang dia nampak untung kepada satu pihak, iaitu pihak dunia, dia akan rebut.
Contoh, kalau malam ni tuan-tuan duduk main, duduk bersila, duduk dalam surau ni, dengar ceramah, keluar-keluar dapat seorang 200. Saya rasa penuh tuan-tuan. Surau tuan-tuan ni kena katuk sampai Port Klang. Kalau main dengar kuliah, balik kuliah, tengok-tengok di rumah, malaikat main hantar RM500. Penuh, ketat. Tapi jenis main ni dia ada untung satu belah saja, iaitu belah akhirat yang nampak. Dunia dia tak nampak. Sedangkan untung majlis ilmu ni dunia akhirat. Tetapi orang dia tak nampak dunia. Dia kata yang ni akhirat ya, akhirat ya. Yakin pula kepada akhirat tu kurang. Dia kata akhirat-akhirat ada, kena akhirat pun tak tahu. Tu yang dia tak main tuan-tuan. Tu yang malam ni, banyak ni lah yang main. Penuh dalam dewan ni, luar dah ada sikit. Tengok-tengok malam ni pun ada kat 20,000 ada kot. Tu pun sebab jemputan. Jemputan tak pernah mai. Saya ni Kelang ni saya ingat tuan-tuan. Lah saya mai Kapar lah kot. Kapar? Ada nama Kapar? Jauh kat sini? Tak jauh mana lah. Setengah jam. Yang tu je kot saya bisa mai Kelang ni. Lain tak pernah. Ni baru mai pula. Ingat ada kat 7 tahun, 8 tahun kot. Tak pernah sampai. Tu yang dia penuh juga malam ni. Kalau duk mai kerap, perasaan tak ada orang juga. Jadi tuan-tuan, kita nak tengok malam ni, tajuk yang dibagi kat saya ni agak kasar juga ni. Saya duk tengok-tengok tajuk ni, saya kata malam ni aku nak ceramah depan lepas ke tak ni. Tajuk dia apa dia? Jangan diam diri di saat agama dihina macam tu lah kan, tajuk dia. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Masa dibagi kat saya sampai 9 suku, insyaAllah saya cuba habiskan. Saya pun nak tolak balik Kedah malam ni tuan-tuan. Dah 4-5 malam dah. Duduk di Selangor ni tak apa nak selesa. Jenis kita ni menghirup udara Kedah. Kan, menghirup udara Kedah, dia main menghirup udara Selangor lama-lama ni dia tak apa nak selesa. Dia nak sesema, dia nak demam. Karbon dioksida tebal sini. Balik duduk kau belah kau diam di tempat saya ni tak apa nak ada karbon dioksida sangat. Yang itu banyak ah. Jadi saya nak balik malam ni, besok pukul 9 pagi saya ada kuliah pula di sana esok ni. Jadi saya nak ringkaskanlah. Tuan-tuan, Islam ni amanah untuk kita jaga. Sebab kita ni tuan-tuan nak selamat, kena duduk dalam Islam. Aslim taslam. Hidup cara Islam, macam mana apakah selamat? Yu'tikallahu ajraka marratain. Kena duduk dalam Islam. Udkhulu fis silmi kafa. Bila kita nak jaga agama ni, seluruh konsep, seluruh apa yang ada dalam hidup kita kena berbalik pada agama. Sebab tu yang kita perlukan kuasa politik tuan-tuan. Untuk jaga agama ni kita perlukan kuasa politik. Ada orang kata ni ustaz ni apa eh? Kami duk tengok ustaz ni apa eh? Dengan bosku, bosku apa eh? Haa, tuan-tuan, ada orang kata. Ada makcik tu dia main kata kat ustaz, ustaz, makcik ni dulu minat kuliah ustaz. Tapi lah makcik tak minat dah. Sebab apa? Sebab ustaz banyak sangat politik. Ustaz, ustaz jangan politik. Ustaz mengajar sudah lah. Ustaz jangan terlibat dengan politik. Tuan-tuan, percakapan ni tuan-tuan bisa dengar. Dalam masjid jangan berpolitik. Mengajar sudah jangan berpolitik. Bisa dengar tak tuan-tuan? Bisa dengar ke tak? Ha? Ni apa ni ustaz ni gigit cakap politik, gigit-gigit cakap politik. Ni apa dia ulama berpolitik? Tuan-tuan, tuan-tuan tahu tak? Kalam tu, percakapan tu tuan-tuan, racun daripada puak-puak sekular. Yang nak membezakan di antara Islam dengan politik ni, puak-puak sekular. Salah apa kalau saya sebut politik dalam surau? Yang tak boleh, sebut politik kepartian. Betul atau tidak? Politik tak salah. Eh, Ustaz, saya nak tanya tuan-tuan, Rasulullah ni ahli politik atau tidak? Ahli politik atau tidak? Ha? Awak tuan-tuan, tuan-tuan ingat Rasulullah tu dekat penggembala kambing ke? Sembang Nabi penggembala kambing. Sembang Nabi penggembala kambing. Sembang Nabi penggembala kambing. Dia duk nampak Nabi tak kat penggembala kambing tu kan?
tuan-tuan, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Ni Nabi, semua tuan-tuan nak cari contoh ada pada diri Rasulullah. Ni dah Nabi, apa nama Rasulullah pengembala kambing. Pengembala kambing tu satu kecil daripada karier Nabi. Lepas tu dia nampak Nabi lagu Pak Ahmad Albab, nama Syekh Syawal Ibn Zulqaidah. Bila tengok cerita Ahmad Albab, Syawal Ibn Zulqaidah, pengembala kambing. Ha, itu fatola. Ha, itu turun. Lidah mentih tu Ahmad Albab punya bapa. Tuan-tuan, Nabi ni ahli politik yang hebat. Saya nak urai benda ni, dia minta masa lebih sikit lah. Yang berhormat, minta masa lebih sikit lah. Tuan Speaker, jangan ada siapa panggil lagu jelutong duduk dalam surau ni. Tendang lagi tengok. Peraturan mesyuarat, peraturan mesyuarat. Rajang hilang peraturan mesyuarat. Boleh tuan-tuan? Saya nak ambil sampai 9:30. Paling lewat. Saya tahu makanan pun siap dah. Sampai dah makanan. Makan apa ni? Masih lemak. Mau takat duk makan kuih pau yang mampu tuan-tuan. Ada saya duk mengajak satu surau tu. Satu masjid. Saya mengajak. Tiap-tiap bulan kopi o karipap popiah. Tiap-tiap bulan. Pas saya bubuh dalam jadual masjid karipap popiah kopi o. Mohon tuan-tuan. Ni si lemak karaoke lagi. Tuan-tuan boleh tahan dengan ni? Malam ni saya nak gasak cukup-cukup. Tuan-tuan tak panggil pun tak apa lah. Saya pun beberapa hari ni nak ceramah. Calon Menteri Pertahanan. Lepas ni tak ada main ceramah lah. Ni saya malam ni saya nak bubuh cukup-cukup. Mana aja ni tak apa nak cerdik lagi. Oh, sekali tak boleh. Ni tak boleh politik dalam surau. Tak boleh politik dalam Islam. Kalau salah politik dalam Islam, hang nak kata Nabi salah. Nabi seorang ahli politik. Kalau Nabi tidak berpolitik, mana mungkin Islam nak menakluk balik kota Mekah? Tuan-tuan kena ingat nak. Puak-puak Yahudi, puak-puak, saya nak kata apa, musuh Islam dah senang tuan-tuan nak. Dia cari cara macam mana mereka nak merosakkan Islam. Lan tarda ankal Yahud walan Nasara hatta tattabi'a millatahum. Ayat ni Pak Long, pegang betul-betul. Ayat ni pegang betul-betul. Yang kata puak-puak kapiak ni tuan-tuan, Yahudi dan Nasrani kita kata kapiak harbi lah senang. Menteri Agama kata tak boleh duduk kata kawan ni harbi, kawan ni zimmi. Dalam Al-Quran sendiri sebut harbi, kita nak kata apa? Oh, tidak relevan. Tidak relevan. Maknanya hang nak afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Hang nak beriman sebagian ayat, hang nak kufur sebagian ayat. Istilah kafir harbi ni tuan-tuan sampai kiamat. Sampai kiamat relevan. Dalam dunia ni dia akan ada dua jenis buat kapiak. Yang pertama harbi, yang kedua zimmi. Saya nak tanya tuan-tuan, dalam negara kita ada tak dua-dua golongan ni? Ada tak dua-dua golongan ni tuan-tuan? Ada tak puak-puak kafir harbi dalam negara kita? Ada tak puak kafir zimmi dalam negara kita? Kita tidak diajar bermusuh dengan orang kafir. Tetapi yang kita musuh dengan puak-puak harbi ni. Puak-puak harbi ni pun dia punya barua pencacai dia beramai. Tuan-tuan, puak kafir dia takkan reda dengan kita. Jadi dia main tanam racun. Dia nak pecahkan kita. Dia serangan terhadap Islam ni, dia datang dua. Yang pertama daripada luar, yang kedua daripada dalam. Tuan-tuan kena faham yang ni. Serangan daripada luar kita nampak. Yang bahaya ni tuan-tuan, yang dikatakan oleh pepatah Melayu, gunting dalam lipatan. Hak jenis pejat ni, tuan-tuan tahu pejat. Dia duduk dekat selimut, kita tarik-tarik selimut, dia ketik kita. Ini yang kata pejian. Dia main dua, tiga jenis. Dia nak pecahkan Islam ni lagu mana? Dia tumbuhkan satu pahaman dalam Islam, nama dia Syiah. Nampak luaran macam Islam tetapi pesong. Duk ajak muta'ah. Ha, yang ni lepas honok ngat muta'ah ni menikah kontrak.
DPP dia tengok perempuan tu sama-sama Syiah. Hei, aku tengok hang aku steam lah. Main kita menikah 4 jam. Nikah 4 jam. Ha, Pak Long, Pak Long duk. Gelek pula lah Pak Long. Kalau boleh kat Pak Long, Pak Long pun. Yeah. Dia boleh pula yang kata bini hang aku nak muta'ah dengan aku 4 jam. Lepas tu kawan tu kata, aku tengok bini hang aku steam ambil. Dia tak ambil 4 jam. Tak kegilaan babi tuan-tuan. Orang pi buat umrah, pi buat haji di Mekah, lepas pi buat haji umrah di Iran. Ha, kalau tuan-tuan di Mekah, di Mekah Syiah ni dia tak ada. Tapi saya biasa jumpa puak-puak ni di Madinah. Tuan-tuan pi Madinah balik mai, pi Mekah balik mai, perangai orang Arab ni, tuan-tuan kena tapi ada yang boleh ambil, ada tak boleh ambil, dia kira nak ambil belaka. Arab buat. Adik dia orang Melayu, Arab buat. Arab ni bangsa maklum oi, bodoh lagu Melayu ni bukan main Arab ni pun. Arab buat. Hujah dia Arab buat. Ni awak Pak Long mayang ni boleh Arab cakap telefon boleh entan. Arab. Allahu akbar. Telefon dia duk bunyi. Ana usalli. Arab. Jaru tu dia pun balik tu buat lagu tu. Pasal apa pula Arab buat? Loh. Arab ni pun jahil ramai lagu orang Melayu ni tuan-tuan. Hak buta Quran pun ramai Arab. Macam Melayu buta Quran pun ramai. Ada satu maklum dia bisa pergi umrah dengan saya. Setiap kali balik plastik burger penuh dalam beg. Saya kata maklum ni buang tabiat makan sungguh burger. Dia kata tak. Tu plastik banyak. Loh ustaz, ustaz tengok plastik ni Quran tu ada lepas tau rata ustaz. Plastik burger tu dia kata ayat Quran. Kan bungkuih albay alib lamba ya kam tu dia kata ayat Quran. Dia kutip penuh dalam bilik dia tuan-tuan. Dia kata Arab ni pun teruk tahu ayat Quran ni ku suka. Loh. Ada satu Arab tu habis mayang. Habis mayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lepas jenis lepas tak tampu muka dah. Lepas tu dia duduk tepuk bawah. Saya jumpa 2-3 orang jenis tu. Saya pun tak air. Aku tak pernah tengok ni. Saya balik, saya kaji, saya tanya kawan-kawan. Rupanya tu puak-puak Syiah sembahyang di Masjid Nabawi. Habis sembahyang, dia tepuk paha. Protes kepada Allah sebab Jibril salah hantar wahyu kat Nabi Muhammad. Sepatutnya Rasul akhir zaman adalah Sayyidina Ali. Ha. Ada seorang jemaah saya mai tanya saya. Masa tu saya dah bawa jemaah pergi umrah ni. Dia kata ustaz, seorang cikgu duduk di Negeri Sembilan. Dia mai jumpa saya, ustaz. Ya. Saya nak tanya ustaz. Tadi saya ada pergi apa nama duk kat dataran Masjid Nabawi. Ada satu kumpulan Indonesia. Mutawif dia kata, bapak-bapak, fadilat besar di Madinah yang bapak-bapak nak dapat, pahala besar bila mana bapak-bapak dapat kencing di perkuburan Baqi'. Cikgu tu main tanya saya, dia kata ustaz betul ke? Saya kata cikgu tu Syiah. Bagi lepa pahala yang paling besar bila mana boleh kencing dekat perkuburan Baqi', sebab di situ tempat duduknya para sahabah radhiyallahu alaihim ajma'in. Tuan-tuan, tuan-tuan duk gelek kepala apa? Dia duk serang mai dah kat dalam masyarakat kita. Tuan-tuan bersyukur duduk di Negeri Selangor. Sebab Jabatan Agama Islam Selangor, Jabatan Mufti Negeri Selangor, di antara jabatan agama dan jabatan mufti yang kuat dalam melawan puak-puak Syiah dan pahaman-pahaman yang songsang Wahabi dan sebagainya. Di Kedah tuan-tuan, di Kedah waktu zaman ayah saya jadi mufti, kita kuat lawan puak-puak Syiah ni, puak-puak Wahabi bang ni, puak-puak liberal sekular ni, memang kita lawan gila-gila lah. Ada satu sekolah
Ustaz ni duduk dengar ni, dia duduk di bawah bangunan sekolah tu 3 tingkat. Dia duduk dengar. Budak-budak sekolah anda, budak-budak ni. Laknatullah. Ustaz ni pun dia rasa apa pelik kan? Dia pun naik. Rupanya ustazah yang mengajak jiqaf dekat sekolah tu Syiah. Ustazah tu kata, "Murid-murid, bila ustazah sebut Aisyah, jawab laknatullahi alaiha. Bila sebut Umar, laknatullahi alaih." Kita hantar laporan ke Jabatan Pendidikan, tak ada tindakan apa? Tu yang kita kata kita kena ada kuasa. Tu Syiah. Dia tumbuh pula satu lagi pula, nama dia Wahabi. Saya dengar tak? Ada satu makcik tu dia sebut Wahabi anak dia, kata apa? Mak duk kata Pakcik Wahab tu babi. Dak, bukan mak kata kat Pakcik Wahab tu babi. Wahabi. Yang ni pun tuan-tuan kena syukur, tuan-tuan duduk di negeri Selangor, Jabatan Agama Islam Selangor, Mufti Selangor kuat dalam melawan Wahabi. Negeri-negeri lain belum tentu tuan-tuan, dan ada di Malaysia ni negeri Wahabi. Tahu tak? Pasir Berdengung. Saya panggil Isketambola. Dia main pula puak-puak Wahabi ni tuan-tuan. Dilahirkan benih ni oleh puak-puak Yahudi. Kita berani berdebat lah. Saya kata Wahabi adalah anak haram lahir daripada Yahudi. Saya takkan tarik. Saya takkan tarik tuan-tuan. Setuju tak? Dia mai, dia nak kacau kita. Yang ni bahaya. Syiah, kita nampak lagu dia ni songsang. Kita nampak Syiah ni seolah-olah dia ni memang jahat. Tapi Wahabi ni tuan-tuan, kita tak berapa nak nampak. Sebab tu ada juga segelintir yang terpahat, yang terminat dengan Wahabi. Oh dia main, kita apa pun nak kembali kepada Allah. Kita nak kembali kepada Rasul. Kita pegang Al-Quran. Kita pegang sunnah. Betul. Tapi cara hampa tu tak betul. Oh kalau Nabi tak buat, kita tak boleh buat. Salah tuan-tuan. Oh dia kata kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Hang bodoh, hang tak faham. Dia mai. Ni hangpa duk baca apa Yasin malam Jumaat, Nabi tak baca, bid'ah. Ni hangpa duk baca apa Qunut, Nabi tak baca, bid'ah. Ni duk baca apa doa ramai-ramai, Nabi tak pernah baca, bid'ah. Tu imam yang baca, pecat Nabi. Tu imam baca Qunut, pecat Nabi. Lepas tu dia duk mai, kita sifat terbuka, terbuka, terbuka tokmu. Tuan-tuan, bila saya lawan, ada orang kata ustaz ni tak boleh bawa bincang. Bukan tak boleh bawa bincang, hampa tu tak boleh bawa bincang. Oh ni duk makan duk buang-buang suara jadi Syiah pula dah. Ha letih tuan-tuan. Lagi hadis sahih. Kita berpegang pada hadis sahih. Oh, orang kata hebat ustaz tu, tengok dia cakap pun sedap. Hadis sahih. Ustaz-ustaz Wahabi tu disebut dalam kitab Imam Syangkani. Oh, dia buat sengau lu tu. Dia buat macam hingis penuh hidung dia. Syangkani. Ibn Hajar Asqalani. Tuan-tuan cuba fikir dengan akal yang waras. Apa kejadahnya duk pergi kacau orang-orang nak buat amalan? Yang kita ikut para alim ulama, awak ulama lu tak reti ke? Mai duk buat kempen, kita belajar solat ikut cara Nabi. Tuan-tuan nampak cantik, tapi dalam masa yang sama tuan-tuan lepas duk bunuh karya-karya ulama. Oh, kita nak semayang ikut cara Nabi. Kita nak tanya, yang tok-tok guru duduk mengajak kitab Matla'ul Badrain, kitab Muniyatul Musalli, awak ulama-ulama duk tak ajak kita semayang ikut cara Nabi ke? Betul ke tak? Tok-tok guru pondok dah mengajak kita. Kitab Muniyatul Musalli. Kitab Matla'ul Badrain. Kitab-kitab fiqah. Kashful Litham. Buriyatul Tullam. Berat sikit iqna'.
Awak yang kita duk baca kitab-kitab karya ulama ni, ulama ni tak mau ajak kita semayang cara Nabi ke? Puasa cara Nabi ke? Keluar zakat cara Nabi ke? Haji umrah cara Nabi ke? Tuan-tuan tak nampak bahaya dia? Kita nampak. Ha ni hampa duk baca awak payasi malam Jumaat ni bid'ah. Nabi tak pernah buat. Hampa buat buat apa? Dia tak baca balik hadis yang sahabat benduk buat benda yang Nabi tak buat. Nabi tak marah. Ada tuan-tuan ketika satu imam di Masjid Quba. Saya cerita zaman Nabi. Tu imam ni, dia ni kalau dia semayang, habis Fatihah, Qul Wallah. Lepas Qul Wallah, baca surah. Rakaat kedua pun dia buat Fatihah. Lepas Fatihah, Qul Wallah. Lepas Qul Wallah, surah. Bila dia duk buat, anak jemaah ni tak puas hati. Mereka kata nak tegur lagi, ikut dia merajuk, dia tak jadi imam, mampu kita. Kita ni dekat Zuhur dengan Asar boleh jadi imam, Maghrib, Asyar, Subuh mampu nak kena baca kuat. Mereka pergi mengadu dekat Nabi. Sebab apa mereka mengadu dekat Nabi? Sebab tu imam tu buat benda yang Nabi tak buat. Betul ya kata? Kalau tu imam tu dia buat benda Nabi buat, mereka nak main mengadu tak? Mereka kata Nabi tak nak buat, dia buat, dia pergi abang Nabi. Nabi kata tak apa, nanti aku cek. Nabi pun panggil dia main. Siapa yang duk jadi imam hang baca Fatihah, Qul Wallah, ayat surah. Hang baca Qul Wallah rakaat kedua, Fatihah, Qul Wallah, surah. Siapa? Dia kata ya Rasulullah, aku suka suratul Ikhlas sebab dia menceritakan sifat Ar-Rahman, sifat Allah. Sebab tu aku tak nak tinggal. Nabi kata kerana hang suka surah ni dia menceritakan sifat Allah, Allah bina satu mahligai untuk hang dalam syurga. Ni dia Nabi. Ada Nabi kata buat apa? Bid'ah, masuk neraka. Kena faham konsep ni. Zaman Nabi sendiri pun benda yang Nabi tak buat, sahabat buat, tak salah. Sebab tu ulama kata, adanya bid'ah hasanah, adanya bid'ah dalalah. Kalau benda yang hampa buat bercanggah dengan ajaran Islam, yang tu dalalah. Kalau benda baru tak bercanggah dengan ajaran Islam, itu bid'ah hasanah. Oh dia duk main ni ustaz, hadis sahih ke tak hadis sahih? Hang siapa yang nak bertikai hadis sahih? Hang bukan ahli dia. Dia duk ajak masyarakat. Ni kalau dengar hadis ni tuan-tuan kena tanya lu hadis ni sahih ataupun tidak. Tuan-tuan pun dia, oh betul kok no hadis tak sahih. Oh orang jadah lah baca hadis tak sahih. Dia pun main kuliah, satu ustaz pun baca. Ustaz, dia kata, ustaz, nak tanya hadis tu sahih ke tak? Tuan-tuan nak pertikai hadis sahih, tuan-tuan ahli dalam bidang hadis ke tuan-tuan? Hak duduk, duk ngajak, duk apa, pesyarah, pesyarah, mufti tu pun, bukan dia tahu tak mana pun. Ha? Okey, tuan-tuan tikai, saya nak tanya ustaz, hadis tu sahih ataupun tidak? Saya kata sahih, dalam kitab ada sebut, tuan-tuan nak kata apa? Tuan-tuan diam. Oh ni ada hadis dah pak. Ustaz tu pun kata ada. Ada. Ustaz tu pun rekab kata-kata dalam pepatah Arab. Dia ambil syair Arab ke. Apa kata-kata ulama. Dia baca dalam Arab. Dia kata tu hadis. Tuan-tuan tahu ke? Sebab tu tuan-tuan nak tikai pun tak guna. Tuan-tuan bukan bidang dia. Oh dia kata tak. Nabi kata. Kullu bid'atin dalalah. Setiap bid'ah tu sesat. Setiap wa kullu dalalatin finnar. Setiap yang sesat masuk neraka. Kita kata kullu dalam hadis tu Imam Nawawi kata bukan maksud semua tetapi kebanyakan. Eh dia kata tak. Saya tak pakai. Ustaz tak ada PhD. Kita tarik dia nampak ni. Ha dengar aku nak cakap pergi habis tu. Okey, hang kata kulu tu semua. Imam Nawawi kata kebanyakan. Maksud dia, kebanyakan benda yang Nabi tak buat, yang hampa buat, bid'ah. Sesat masuk neraka. Bukan Nabi kata semua, Imam Nawawi kata. Saya tak pakai. Okey, kita ambil satu hadis lagi. Nabi SAW bersabda, kullu bani Adam khata'. Nabi kata, setiap daripada anak Adam melakukan salah dan silap.
Tuan-tuan setuju tak kalau saya kata kullu dalam hadis nombor 2 tu pun Nabi kata bermaksud setiap manusia, semua anak Adam ni buat silap. Setuju tak? Tuan-tuan kata setuju? Okey. Kami kata setuju Ustaz. Betul eh? Nabi kata begitu. Adakah tuan-tuan faham, tuan-tuan beriktikad bahawa Nabi pun buat dosa? Kalau hang kata setiap anak Adam buat silap tu semua, maksudnya hang telah berkata Nabi buat dosa. Mana ada sifat Nabi maksum? Tu kita kata kena belajar. Bukan tak ada dengar dalam YouTube tu. Ha, kami pun dah. Kami pun salafi. Hang bukan salafi. Hang salafi. Hang pergi jumpa dengan pok-pok salah. Mak, dia salah saja. Ni tuan-tuan Yahudi buat nak bagi pecah kita. Sebab tu tuan-tuan tengoklah. Ada tempat yang kita tak mahu lah. Lepas ni pok-pok bid'ah belaka. Ni semua ahli neraka. Tuan-tuan, bila dia kata kita ni ahli bid'ah, maknanya dalam secara langsung dia kata, ni geng-geng ahli neraka. Ni jangan berkawan, pok-pok ni ahli neraka. Pok-pok ni ahli neraka. Islam benar tak tuan-tuan duduk menerakakan orang? Hak ni yang jenis minat agama lepas nak bagi lingkup. Dia main pula dengan pok-pok pula. Hak jenis tak apa nak mengaji agama. Main tua baru nak minat agama. Baca dalam Google, hak tu yang jadi geng gila babi 25, G25 tu. Pok-pok liberal, pok-pok sekular. Hak macam peguam apa peruk, rambut jemburung. Nama apa? Ha, dia tu. Dia main pula pok-pok liberal. Agama semua sama. Jom kita buka puasa di Gurdwara. Sampai sing ajuk jaga gurara tu kata taklah masjid boleh baca. Jom pergi sembahyang di gereja. Ni ancaman yang main ni tuan-tuan. Dia main pula sekular. Di antara ajaran sekular memisahkan di antara politik dan Islam. Lepas tu saya tak setuju dengan kata-kata seorang ustaz dia kata apa dia? Politik benda yang tidak melibatkan akidah. Saya dengar tak? Kita kata dah. Dia ada kaitan. Kita mengaji dengan ulama-ulama kata apa dia? Setiap benda yang kita nak buat jangan pisahkan daripada tiga. Syariat, akidah, akhlak. Betul ke tak? Hang nak niaga, kena bawa akidah, syariat, akhlak dalam perniagaan hang. Hang nak main politik, kena bawa akidah, kena bawa syariat, kena bawa akhlak dalam politik hang. Dia main. Bila tuan-tuan sebut, eh, bila sebut dah sikit lagi tuan-tuan. Sikit lagi. 10 minit lagi boleh? Boleh ke tak? Ha. Tak boleh, saya berhenti. Dia bukan kisah hangat. Tapi saya nak main pula, tak tahu bila. Perangai saya, dah saya main sekali, saya tak main dah. Ha, tak payah duduk perangai, nak panggil pula, memang saya tak main dah. Saya jenis perangai tu, saya pergi satu tempat sekali tu, tu saya tak pergi dah. Kira duduk berulang main tahun ni, tempat lain tak boleh pergi. Betul ke tak? Duduk berulang main surah ni, saya main pula, main duduk main surah ni. Bagaimana tak pergi tempat lain dah? Ni saya nak ambil 10 minit lagi, boleh? Tuan-tuan, bila kita kata lagu tu, ustaz, ustaz mengajak sudahlah, ustaz jangan duk terlibat dengan politik. Ni dalam masjid tak ada bercakap benda-benda politik. Akhirnya tuan-tuan, benda ni dimakan oleh orang Melayu Islam. Saya cerita dalam konteks negara kita tuan-tuan. Saya tak mau nak libat negara lain. Akhirnya orang Melayu Islam nampak politik ni tak penting. Kalau kita kata, ya ustaz, ustaz cerita bab politik. Siasat syar'iyah politik Islam ada. Bila main ustaz jangan cakap politik. Bila ustaz cakap politik, buang ustaz kuliah. Tak bagi ustaz pergi masjid. Ni yang jadilah ni tuan-tuan. Saya nak habaq hang wak keluar 1000 pucuk surat pun aku tak heran. Aku takkan berganjak walaupun setapak daripada memperjuangkan Islam. Orang kita dia tak nampak kepentingan politik.
Bila orang Melayu ni buta politik, bila orang Melayu ni jahil politik, bila orang Islam tak nampak pentingnya politik, siapa dia yang mencatur politik dalam negara kita sekarang? Bukankah orang kafir yang termasuk nama dia kafir harbi? Tuan-tuan cuba tengok apa jadi nasib agama kita sekarang. Orang hina Nabi tak apa. Orang hina Islam tak apa. Orang hina raja-raja Melayu tak apa. Orang hina negara tak apa. Sebab apa? Sebab kita dah jauh terkebelakang dalam sudut politik. Saya cabar tuan-tuan, tuan-tuan balik buat homework lah. Tuan-tuan cuba bilang dalam parlimen ni, dalam ahli-ahli parlimen Malaysia ni, ramai orang Islam ke orang bukan Islam? Cuba Abang Mazhab. Non-Muslim. Tuan-tuan bilang lah. Sebab orang Islam tak nampak kepentingan. Contoh sahabat di Tanjung Pinang. Ni bukan politik, nak bagi contoh ya. Bila ahli parlimen Tanjung Pinang meninggal dunia, mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati arwah beliau. Amin. Ya Rabbal. Walaupun berbeza politik, berbeza pandangan politik, jangan duk laknat dia. Saya tak suka yang tu. Kita berlawan, dia mati cukup tutup buku. Tak ada hak kita nak mencela dia. Bila jadinya kematian ahli parlimen Tanjung Pinang, orang Melayu Islam di kalangan anak muda ni tuan-tuan, dia haram dia tak buat kajian apa. Oh, dia kata parlimen dah meluluhkan. Umur 18 boleh mengundi. Dia tak tahu kata yang tu baru setuju dalam parlimen tetapi belum diwartakan. Jadi pilihan raya di Tanjung Pinang, berapa ramai anak-anak Melayu Islam yang boleh mengundi tapi daftar sebagai pengundi? Anak-anak Melayu, orang bukan Islam, lepas ni kaji politik, lepas dah hantar ejen lepas, pergi daftar budak-budak yang bukan Melayu ni untuk mengundi. Tuan-tuan, nak ngangak? Apa kita menyatuan rumah, kita menang. Bila jadi macam ni baru nak buka mata tentang politik. Saya baca satu karangan daripada seorang pengkaji politik Mesir. Nama dia Dr. Muhammad Mamduh bin Hashim. Dia cerita dalam artikel dia tu. Tuan-tuan kalau boleh baca apa nama Arab, tuan-tuan carilah. Boleh baca saya sikit-sikit boleh lah. Baik sikit sudah tuan-tuan ya. Tuan-tuan takkan anda entah saya boleh lebih sikit. Tuan-tuan takkan anda entah ya. Tu pun tertukar. Anak tu aku, entah Tuhan. Dia jumpa kita di Mekah. Hey Ustaz, anak sampai bila? Mana aku tahu kan? Dia nak tanya entah sampai bila? Dia tertukar anak sampai bila? Mana aku tahu kan? Saya baca karangan dia. Dia cerita bagaimana Yahudi menakluk Palestin. Cerita dia mudah ya tuan-tuan. Ada 6 perkara Yahudi ni buat. Yahudi ni tuan-tuan, dia bukan ada negara. Nak abang kan tuan-tuan? Nah, tuan-tuan kena faham. Israel tu negara haram. Israel tu Palestin. Tetapi macam mana Yahudi ni boleh membina sebuah negara haram di dalam dunia ni tuan-tuan? Yang sampai negara haram tu termasuk dalam peta dunia sekarang. 6 benda ni apa buat? Yang pertama, Yahudi ni membeli tanah-tanah rakyat Palestin. Membeli tanah rakyat Palestin. Rakyat Palestin ni pula dia obses. Bila orang main offer tanah mahal jual, bila Yahudi offer tanah mahal jual, saya nak tanya tuan-tuan, dalam negara kita jadi ataupun tidak? Jadi ataupun tidak? Saya nak buat keluar fatwa walaupun saya bukan mufti. Lambat sangat nak tunggu mufti-mufti ni buat keluar fatwa, mari aku buat keluar dulu. Tuan-tuan dengar saya nak abang. Haram hukum menjual tanah kepada orang yang bukan Islam. Faham ke tak? Tuan-tuan jangan duk jual tanah kepada orang bukan Islam. Hukum ni haram. Kita jual tanah seumpama kita menjual tanah air kita kepada orang bukan Islam. Tuan-tuan cuba tengok apa nasib orang Melayu Islam di Pulau Pinang.
Ni lepa nak tambah laut, nak buat pula. Dengar kata 200 ribu orang boleh duduk dalam. Asal tu tanah nenek moyang kita. Akhirnya lepa buat 50 buah rumah, 50-50 tu lepa beli. Orang Melayu tuan-tuan, seorang Melayu boleh duduk ke dalam satu kampung Cina? Tak boleh. Tapi seorang Cina dia boleh duduk dalam kampung Melayu. Sebab kita bukan rasis. Ada kedai runcit Cina, Melayu pakai pergi beli. Ni bila kita tak ada kuasa politik tuan-tuan. Dia tak faham, dia tak tahu. Orang Islam ni dia tak hati. Macam pokok Palestin, bicuai tanah dekat Yahudi. Akhirnya sikit-sikit Yahudi boleh buat sebuah negara. Ni nenek moyang kita nak dapat tanah sekarang kera pun tuan-tuan, bermati-matian. Air mata, keringat, darah dan nyawa dipertahankan, digadaikan demi negara kita, demi tanah air kita. Yang kedua, Yahudi ni buat apa dia tuan-tuan? Semua ada enam, saya nak bak luar. Bila mana mereka memisahkan orang-orang Palestin, pahaman mereka, politik dan Islam berbeza. Bila kita tak nampak, tuan-tuan cuba tengok anak-anak Melayu kita, dilekakan dengan menatang ni. Ni menatang ni. Menatang ni jaga elok, jadi elok. Dia reka buat satu game nama dia PUBG. Banyak mana anak-anak Melayu Islam terlibat dengan PUBG? Betul ke tak? Betul ke tak? Pukul 4, 5, 6 pagi haram tak lena duduk main PUBG. Duduk di kedai mamak apa duduk ada saja wifi main PUBG. Kita duduk kata dia ni duduk sembang dengan sebab wey aku duduk belakang, wey tembak. Kita kata apa dia budak ni duduk cakap dengan siapa? No, dia main kawan dia duduk di Kedah, kawan dia duduk di Perlis. Saya nak tanya tuan-tuan, duduk melepak kedai mamak ni ada anak Cina? Lepak buat pula, beli motor, Y suku. Habis berbelah ribu beli motor. Dia boleh pi make up motor tu pula RM10,000. Yang jual motor ni Cina. Dia untung selepih dah. Yang duk pi jual lah aksesori motor ni pula Cina. Ha, duk pi repair motor, yang duk pi buat motor anak-anak Melayu. Oh, tak mau motor ni bunyi. Tak mau, dia nak bunyi macam Ferry Kuala Polio. Ada tak anak tuan-tuan buat motor? Sekilo lagi dia nak balik, kita tahu dah, tu balik dah budak tu. Dia punya nak bagi laju, brek kaki dia buang. Dia tinggal brek, tekan tak ada apa. Tinggal brek tangan dia. Saya cerita ni benda betul tuan-tuan meleceh lah. Oh, duduk atas jalan raya pula. Oi, dia kata motor aku laju 140. Kena 2 minggu dengar-dengar kata lekat pusara dia belakang trailer. Pusara dia belakang trailer. Tuan-tuan tengok budak-budak ni, tuan-tuan nak harapkan negara kita nak tinggal kat lepas tuan-tuan. Dengan kelakuan anak-anak muda ni tuan-tuan, tuan-tuan nak harapkah negara kita nak tinggal kepada mereka di masa depan? Anak Cina, kita bukan rasis, benda baik kita ambil. Umur 18, lu tak ada pergi mana, lu jaga ni, kedai. Wah sudah tua, wah mau lihat. Kita pun nak pergi beli barang. Hei, hang punya abah mana abah? Abah dah lihat lah. Panggil apa ah? Aku nak cakap dengan apa ah? Benar hang payah. Ni aku nak buat rumah ni, abang kata. Ni aku nak buat rumah ni abang. Ah, okey. Dia buat abang kata, cibai pak lancar lah. Cibai pak lancar lah. Cibai pak lancar, tak ada lancar pak cibai lah. Umur baru 16 tahun, 18 tahun. Anak tuan-tuan 18 tahun buat menatang abah. Boleh bawa awet duduk tengah belakang motor, pulas kata. Tuan-tuan harapkan nak tinggal negara kita dekat anak-anak muda yang ada sekarang ni. Ni, saya duk cakap ni, tuan-tuan duk semangat geram ni. Mau balik tak mengundi, tak daftar lepas bagai mengundi, tak guna tuan-tuan. Kita ada pengkiraan kita, kita buat penyatuan ummah, kita ada pengkiraan kita. Lepas pun ada pengkiraan lepas.
Tuan-tuan jangan duk nampak strategi kita ya. Awak tuan-tuan ingat, lepa nak dapat negara kita, tuan-tuan ingat lepa senang ke? 60 tahun lepa tuak strategi tuan-tuan nak dapatkan negara kita. 60 tahun! Tuan-tuan ingat lepa nak bagi senang-senang ke tuan-tuan? Hei! Hei! Tak rak senang pun lepa nak bagi kat kita. Lepa punya atok, lepa punya satu-satu lepa atok. Saya bagi satu contoh, saya nak tutup lah. Saya bagi satu contoh, saya nak tutup, tuan-tuan fikir. Dalam bahasa lain, lu fikirlah sendiri. Tuan-tuan ingat tak bulan 12 tahun lepas? Ingat? Ingat apa tak? Video saya viral. Bila saya kata perkataan Melayu datang daripada Mala'u. Dalam Al-Quran, Mala'ul A'la. Saya tak kata Mala'ul A'la tu Melayu. Orang tak faham. Mala'ul A'la tu malaikat. Cuma Mala'u tu diambil Melayu tu daripada Mala'u. Tiga suku nyawa saya kena serang. Saya diam 4 hari. Saya duduk ada di Indonesia. 4 hari saya diam, saya nak tengok kelaku orang Melayu kita. Bila saya sebut benda tu tuan-tuan, baru saya tahu. Majoriti 99.9% orang Melayu ni, dia tak tahu asal usul. Saya tak salah. Sebab pembelajaran dalam sekolah tak diajak. Tuan-tuan, tuan-tuan ada dalam ni ada cikgu saya tahu. Kita buka sejarah. Buku sejarah. Tingkatan 4, tingkatan 5. Tingkatan 1 ni dia tak ada apa kan. Dia cerita Paramis Suara tu buat habis tak hidung nak korek dengar. Kan Paramis Suara datang Melaka tak hidung nak politik. Dia main tingkatan 4, tingkatan 3, tingkatan 4, tingkatan 5. Dia mula cerita tentang penjajahan. Saya nak tanya tuan-tuan, bila kita sebut tentang merdeka, dalam buku-buku sejarah, anak-anak tuan-tuan mengaji di sekolah menengah, ada tak dia cerita tentang sejarah para alim ulama memperjuangkan kemerdekaan negara? Ada ke tak? Saya nak tanya tentang buku-buku sejarah yang dibekalkan kepada anak bangsa kita untuk baca, untuk belajar. Buku sejarah ni diambil ilmu dia daripada buku-buku tokoh barat atau buku kitab-kitab tokoh Islam. Tuan-tuan nampak mereka nak tinggal negara kita ni. Penjajah dia tinggal negara kita, dia halau penjajah keluar, tetapi sistem mereka, fahaman mereka, ideologi mereka, mereka tinggal dalam negara kita. Bila mai saja bulan Ogos, anak Melayu kita dia tak nampak lain dah. Dua man dia nampak, Sudirman, Tengku Abdul Rahman. Dua ni ya. Bila mai bulan 8, 13 Ogos, tanggal 31, bulan 8, 57, nama dia Sudirman. Lepas tu, merdeka. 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 Tengku Abdul Rahman. Lepas tu dia buat apa? Dia beli bendera Malaysia, dia tak kat magat motor, perung konvoi. Tu je arti kemerdekaan anak Melayu kita tahu. Betul ke tak? Betul ataupun tidak? Tuan-tuan pernah dengar, kalau saya nak tanya tuan-tuan hari ini, saya nak tanya tuan-tuan hari ini, tuan-tuan bisa dengar Syekh Abu Bakar Al-Bakir. Cerita dia punya sejarah perjuangan. Cerita sejarah perjuangan Tok Janggut. Tolong cerita sejarah perjuangan Datuk Bahaman. Cuba cerita sejarah perjuangan Dr. Burhanuddin Al-Hilmi. Tolong cerita perjuangan apa nama Syekh Abdullah Fahim. Bukan kata ha budak-budak, ha tua pun tak ada cerita. Sebab apa bertembung benda ni tuan-tuan? Bila saya kata sejarah asal-usul Melayu datang daripada Mala'u, orang hentam saya. Saya buka offer, saya kata saya nak cabar. Saya buka offer 24 jam. Siapa-siapa yang berani, mai kita berdebat tajuk benarkah Mala'u itu Melayu? Tak ada siapa. Mufti Perlis ke apa, tak berani.
jumpa sebab aku baca kitab ulama, hampa baca kitab Puan-Puan Barat. Saya nak tanya tuan-tuan. Tuan-tuan duduk di Selangor. Tuan-tuan pernah kaji tak sejarah Islam datang di bumi Selangor? Saya kaji Kedah. Apa dia Merung Mahawangsa? Apa dia? Saya kaji bagaimana yang Islam datang ke istana Kedah. Siapa dia yang bawa? Nama Qadah Dar Al-Aman diambil daripada mana? Saya kaji. Nak kaji ni dia tak ada dalam buku-buku ni. Dia kena cari kitab-kitab daripada ulama-ulama silam. Saya banyak kontak dengan Fatani, Selatan Thai. Saya ambil kitab-kitab tu, saya baca. Saya pi Indonesia, satu orang dia main hantar cerita kat saya. Tarikh Melayu. Wiyah. Saya baca. Bagaimana peranan pondok-pondok ni tuan-tuan? Tok-tok guru ni rekrut pelajar-pelajar pondok menjadi pejuang kemerdekaan. Dia tak ambil. Sebab apa tuan-tuan? Inilah cara tokoh-tokoh barat, pok-pok barat, pok-pok sekular, pok-pok Yahudi nak menenggelamkan sejarah pengorbanan ulama untuk dibaca oleh anak-anak Melayu. Sebab tu mereka nak bagi kita ni jahil jawi. Bila jahil jawi, kita tak boleh nak menggali kitab-kitab lama. Sebab tu kita perlukan kuasa politik tuan-tuan. Islam bukan gila kuasa. Islam nak ambil kuasa daripada orang gila. Saya ulang balik. Islam bukan gila kuasa. Cuma Islam nak mengambil kuasa daripada orang gila. Setuju ataupun tidak? Setuju ataupun tidak? Bila kita ni jauh daripada politik, anak-anak Melayu kita tak minat politik. Oh, budak-budak agama ni, saya nak tengok tuan-tuan, budak-budak ni lepas hafal Quran, kena fikir macam mana budak-budak ni ada semangat patriotik ni. Sebab tu mahat tahfiz saya dah mahat tahfiz tuan-tuan. Tahun kedua wajib belajar sejarah. Saya tak mahu anak-anak kita ni hilang pengetahuan sejarah. Kita buat lawatan sambil belajar ni, cikgu-cikgu duduk ada. Pilah mana Melaka apa, budak-budak masuk duduk dalam, puak cikgu dia tak rokok ke luar. 45 minit, tengok ni. Tuan-tuan cuba tengok anak-anak Cina dia pergi muzium. Cikgu dia ajak, cincah jalan lancau, cincah ya lancau, bapak-bapak, cibai lancau. Saya pun tahu hak tu ya kan. Bila pergi hantar budak-budak ni, you masuk, hamba tengok apa semua. Dia masuk tengok pakaian komunis. Dia tak tahu komunis ni bahaya. Dia duduk tengok, ni baju ni betul ke? Dia pejik pula. Eh, kalau baju julur put, no. Dia pejik lain ni. Dia tengok tu. Dia tengok senapang. Dia tengok, oh. Bezalah senapang dulu dengan lah. Dia tak cikgu-cikgu ni tak masuk cerita ni komenih ni siapa dia. Hampa kena faham. Komenih duduk dalam hutan. Komenih dalam bandar, duduk dalam parlimen. Hampa dah sanjung kat komenih ni yang pancung kepala nenek moyang hampa. Hampa kena tahu zaman komenih, zaman Jepun menjajah negara, ada orang Melayu yang jadi baru tadi barut macam lah. Betul ke tak? Kena faham. Sebab tu saya tak mau dah dengar lepas ni tuan-tuan nak politik sebelah, agama sebelah. Islam wajib politik. Ustaz-ustaz wajib cakap politik. Cuma jangan sebut kepartian saja. Mai duduk dalam masjid, yang ni tak betul, parti ni tak betul. Yang tu tak mau. Ustaz, kalau sebut DAP boleh? Boleh. Hal lain jangan sebut. Saya lah orang tak pergi sebut lah. Geng-geng jawatan agama kata, jangan sebut lah DAP, payah kami. Kawan-kawan saya di, apa nama, Jabatan Agama Islam, Pulau Pinang.
Payah kami yang hantar sebut. Tu nak sebut apa? Hantar sebut kapi Arbi, orang faham eh? Alah, dia kapi Arbi apa? Kapi Arbi. Ada satu orang Melayu, tuan-tuan. Melayu DAP. Nanti saya nak cerita. Buat laporan polis kepada saya. Bila saya duk hentam DAP ni, tuan-tuan, pergi buat laporan polis. Yang buat ni pakai tudung labuh ni, makcik ni, pergi buat laporan polis. Yang pakai ketayak. Tengok tak viral baru ni? Tengok tak? Yang tu awal pagi, yang sebelah 38 pagi, tu ada orang lain pula. Haji. Seorang haji. Dia ni pula pimpinan DAP. Haji. Haji Melayu Islam. Bila saya hantam DAP, dia marah. Dia pergi buat laporan polis. Saya duk ingat ke dia pergi buat laporan tu dia sendiri, tuan-tuan. Saya ingat ke yang ajak dia pergi buat laporan polis tu buat-buat DAP. Saya terkejut beruk baru ni dia jumpa dengan kawan-kawan saya. Dia cerita di antara yang memberi cadangan kepada dia untuk pergi buat laporan polis terhadap saya, pegawai-pegawai di pejabat agama. Tuan-tuan, Nabi Kiyak, saya bukan ada masalah, tak pergi ceramah sudah, tuan-tuan. Sikit saya tak bimbang. Sebab tu yang nak panggil saya ceramah, kena berani. Kalau takut, jangan nak panggil saya. Duk kecut, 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 kecut. Kita hentam ya, teluk lari duk kampung, mengurusi surah. Awak aku nak termuntah lah. Ingatkan melugai apa, pipi scan, doktor kata teluk duk kampung lebar ni. Terkejut, ustaz-ustaz hentam DAP kuat kan semalam. Kalau takut-takut, jangan nak panggil saya. Ni zaman kita nak pertahankan agama, tuan-tuan. Kalau lepa boleh lantang-lantang menghina agama kita, tak bolehkah kita lantang mempertahankan agama kita? Saya bukan ustaz selebriti yang nak cari populariti. No, no, no. Sebab tu bagi saya, dakwah, pentas dakwah adalah pentas perjuangan, bukan pentas membina kekayaan. Sebab tu tuan-tuan panggil saya ceramah, tuan-tuan jangan risau nak bayar saya banyak mana. Tuan-tuan ada bayar tak ya, sudah. Cuma tuan-tuan bagi ruang untuk saya mempertahankan agama kita, sudah. Saya tak pernah tanya orang nak bagi banyak mana, bagi sudah. Kalau bagi ada tempat, saya tak mau terima. Ada tempat, saya terima. Ada satu masjid kampung, tuan-tuan. Masjid kampung panggil saya mengajar. Dia kata, ustaz, kami dapat-dapat ustaz rasa lega awak. Ustaz main mengajar orang penuh masjid. Boleh tolak tabung dapat 600 lebih. Saya kata awak. Saya kata banyak ke 600 lebih? Oh, banyak ustaz. Jumaat RM80 ya. Masjid kampung. Tuan-tuan dengar, tuan-tuan gelak. Tuan-tuan pergi masjid kampung. Kau belah Kedah Hulu Banar. RM80. Kempen-kempen lah baru naik. Dapatlah RM160, RM150. Tempat ni, mua buh ekor lah tu lah. Lepas baru nak buh. Saya kata lah ni, nak bagi kat saya tiap-tiap bulan tu, tak ada bagi. Saya niat sedekah. Saya pergi mengajar, saya tak ambil duit. Masjid tu saya tak pernah. Kata bulan-bulanan saya tak pernah ni. Saya tak mau ajak diri saya, tuan-tuan. Aku batal kuliah bulanan, aku pergi ceramah sebab bayaran tinggi. Saya tak mau. Sebab tu prinsip saya nak main ceramah boleh. Tapi kena ada saya sebulan dua je jemputan ceramah saya terima. Yang lain semua kuliah bulanan. Dan prinsip saya takkan batal kuliah bulanan saya untuk pergi ceramah politik. Tak. Nak ceramah politik, hari saya tak nak ceramah. Sekarang saya nak duit, saya boleh buat duit dengan dunia dakwah lah, tuan-tuan. Kalau saya nak duit, saya takkan cakap dengan dada ni. Dulu setiap bulan saya ada 86 kuliah tetap. Campur dengan ceramah, pejam mata, 25,000 sebulan dalam tangan. Kerana saya cakap lantang lagu ni, kuliah-kuliah di jabatan kerajaan, kementerian-kementerian saya kena buang. Masjid-masjid elit saya kena buang. Siap duli apa?
daripada 86 lah tinggal 30 lebih sikit. Adakah saya nak Allah aku punya nak cari makan ni tak boleh? No. Kalau saya nak selesa tuan-tuan, saya takkan bercakap dalam nada ni. Saya bercakap ni risiko saya, tuan-tuan tahu tak? Risiko saya. Tapi kalau saya tak cakap, siapa nak cakap? Siapa nak cakap? Kalau saya tak turun ke lapangan menyedarkan orang ramai, orang Melayu Islam, siapa nak cakap? Ni saya nak abang kat tuan-tuan, jangan cakap dah lepas ni, ustaz, jangan cakap politik dalam masjid. Masjid kena jadi tempat untuk kita memahamkan orang Islam tentang politik. Faham tuan-tuan? Sebab kita nak puasa untuk memelihara agama kita. Kalau politik tidak dihiasi dengan orang agama, siapa dia yang nak menghiasi pentas politik? Dunia politik. Dulu mereka kata lebih baik ambil orang kafir yang jujur daripada orang Islam yang rasuah. Lah ambil tengok ada apa. Banyak orang cakap lagu tu, lebih baik kita ambil orang kafir yang jujur daripada orang Islam yang rasuah. Awak hang tak guna, lebih baik ambil orang Islam yang jujur daripada orang Islam yang tak jujur. Tak boleh ke buat perbandingan lagu tu? Lepas ni tuan-tuan balik, anak dara tuan-tuan kata, abah, kak nak nikah, nak nikah bagus. Abah pun tunggu hang nak nikah. Siapa calon suami hang? Cing cong cang. Weh, hang ambil kawan ni ke? Ha, cing cong cang abah. Weh, tak ada lah orang Melayu. Abah, lebih baik ambil orang kafir yang setia daripada Melayu yang curang. Tuan-tuan boleh terima? Boleh terima? Sehari semayang Isya, pergi panggil Cong Pong Pong menjadi imam. Tuan-tuan, terima kasih kepada Ustaz Usam yang menyampaikan ceramah. Dan kita teruskan dengan solat fardu Isya yang akan diimamkan oleh Lim Kit Siang. Hoi. Awak yang ambil dia jadi imam, lebih baik ambil kafir yang bacaan dia elok daripada Islam bacaan tak elok. Boleh lagu tu? Faham tak saya nak abang apa ni? Faham tak tuan-tuan? Kena bangkit buat satu perubahan. Itu kalimah yang pertama yang jahat. Lebih baik ambil orang kafir yang jujur daripada Islam yang rasuah. Yang kedua kalimah yang jahat dia apa dia tuan-tuan? Allah, 5 tahun ya. Kalau tak elok, kalih dah balik. Bisa dengar tak ayat ni? Ini kalilah saya ulang. Ini kalilah. Ha, dulu dia pergi ceramah, ini kalilah. Orang jawab balik, lain kalilah. Tapi hari itu dia tak ada, dia duduk dalam penjara. Hak yang bos dia lama tu. Apa nama kita mengharapkan apa nama kepada rakyat apa nama? Ini kalilah kita buat perubahan daripada kerajaan penyangak-penyangun. Tuan-tuan pun kalih. Saya nak tanya, 5 tahun tuan-tuan nak tahan, 1.5 tahun ni pun tuan-tuan dah tak tahan. Betul ke tak? 1.5 tahun tuan-tuan cuba tengok penghinaan terhadap agama kita, terhadap raja-raja kita, terhadap bangsa kita. Tuan-tuan sembang apa nak tunggu 5 tahun, tuan-tuan tunggu kawan lewat 5 minit pun tuan-tuan marah. Ha? Janji dengan dia pukul 8, 5 minit dah sampai. Celaka ha, janji pukul 8 ni, 8, 5 minit. 5 minit pun tuan-tuan marah. 5 tahun tuan-tuan nak tunggu. Fikirlah tuan-tuan. Fikir. P. Ramli dah ajak kita lah dalam cerita Alibaba Bujang Lapuk. Bila mana dia suruh budak dia pergi tanda rumah Kasim Baba. Lepas kali dia pergi pangkah dekat jamban. Dia pecah-pecah, pangkah silap, dapat teh. Ambil lah tuan-tuan lah. Boleh faham? Cukuplah sekadar tu dulu tuan-tuan. Dah faham jadi ya? Main nak cakap ni untuk faham lah. Dah faham cukuplah.
Tuan-tuan tahu lama mana? 2 jam saya ceramah lah ni. Banyak lagi saya nak cakap. Kalau tuan-tuan kata, ustaz jangan duduk balik, tidur sini malam ni, dia boleh pergi sampai pukul 10. Tapi apa akan daya, saya nak kena balik. Esok ke 9 saya ada program pula di Kedah. Saya harap tuan-tuan, dengan apa yang saya cakap, dengan apa yang saya cerita, dengan apa yang saya kupas malam ni, tuan-tuan boleh faham dan tuan-tuan tolong buat satu perubahan. Islam adalah amanah Allah kepada kita. Saya berceramah bukan kerana populariti. Saya ceramah bukan kerana nama. Tetapi saya mengajar, saya berceramah, setiap apa yang keluar daripada mulut saya nak jawab di depan Allah Ta'ala kelak. Saya nak jawab di depan Allah Ta'ala kelak. Saya bukan nak jawab dekat jabatan agama. Saya bukan nak jawab di depan pegawai-pegawai agama. Saya bukan sekadar nak jawab di depan polis. Tapi saya nak jawab di depan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Perjuangan saya sampai mati, tuan-tuan. Kerana mati ni kita tak tahu bila. Kalau malam ni saya ceramah, saya mati malam ni, inilah ceramah saya yang terakhir. Alhamdulillah, ya Allah, aku dah bercakap apa yang engkau suruh aku cakap. Tuan-tuan kena ingat, saya datang malam ni bukan kerana saya, tetapi kerana Allah takdirkan saya datang ke sini. Saya boleh bercakap selama 2 jam. Bukan kerana hebatnya saya, tetapi Allah Ta'ala yang mengizinkan saya bercakap. Saya bercakap, ilham datang daripada Allah. Yang mengeluarkan suara saya adalah Allah. Ini adalah mesej daripada Allah kepada tuan-tuan malam ini. Faham tuan-tuan? Bukan mesej daripada saya. Kalau Allah Ta'ala tak izin saya bercakap, saya tak boleh nak mengeluarkan perkataan. Kalau Allah Ta'ala keluarkan lidah saya, saya tidak boleh bercakap apa-apa tuan-tuan. Tapi saya boleh bercakap dengan kuat, dengan gear 5 selama 2 jam ni. Mesej daripada Allah kepada tuan-tuan. Apa dia mesej daripada Allah? Wahai umat Islam, kena bangkit, kena pertahankan Islam. Boleh tuan-tuan? Kita bangkit, kita nak pertahankan Islam. Boleh tuan-tuan? Takbir. Islam adalah amanah daripada Allah kepada kita. Setiap daripada kita akan dipertanggungjawabkan tentang agama di akhirat kelak. Saya nak jaga agama. Sebab tu saya main ceramah, saya nak cerita benda yang penting. Saya tak mau cerita bab keluarga bahagia. Yang tu tuan-tuan pergi cari ustaz lain. Nah, tuan-tuan pergi cari ustaz lain. Tuan-tuan, kita suami dan isteri kena ada toleransi. Kena ada toleransi. Pak Long tu kata, aku telung ada, hal lain aku tak ada. Nah, bukan telung, toleransi. Ustaz tu pun balik rumah, tidur tepi dapur gih, bini dia marah. Ambil tidur kat dapur. Duk toleransi. Lepas kali balik rumah, tidur tepi tu gih. Saya tak mahu, hak nak toleransi, pergi cari orang lain. Nak lawan DAP, panggil aku. Boleh tuan-tuan? Jangan takut. Tuan-tuan kena ingat pesanan Nabi kepada Abu Bakar. Ketika mana Nabi duduk dalam Jabal Thawr, dalam Ghari Thawr, dengan Sayyidina Abu Bakar dalam peristiwa hijrah. Bila mana Abu Bakar tengok kelibat kaki pok-pok kafir Quraisy ni duduk depan gua, dia ketak, Nabi kata pada dia, la tahkhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Pegang ini kuat-kuat. Dalam perjuangan kita menegakkan agama Allah, jangan takut, jangan sedih. Allah Ta'ala bersama dengan kita. Kalau mereka ada kuasa, kita ada yang maha berkuasa, yakni Allahu Akbar. Boleh tuan-tuan? Jangan takut, wahai umat Islam yang berada di Kelang, bangkit, pertahankan Islam. Ini tanggungjawab kita depan Allah. Kita nak bertanggungjawab, kita nak disoal oleh Allah, kita nak jawab depan Allah. Perjuangkanlah di dunia. Kalau tuan-tuan nak mendapat syurga Allah, tuan-tuan nak dapat serah sejahtera di sana, tuan-tuan perjuanglah di dunia ini. Kalau Nabi sanggup dihina demi Islam, Nabi sanggup dihalau demi Islam, Nabi sanggup susah demi Islam, Nabi sanggup mati demi Islam, siapa dia kita tuan-tuan kalau tak mau memperjuangkan Islam? Jadi saya harap tuan-tuan ada semangat untuk mempertahankan Islam. Saat agama kita dihina, kita wajib bangkit pertahankan agama kita tuan-tuan. Takbir. Jadi saya rasa cukup sekarang ni dulu malam ni tuan-tuan. Banyak benda saya cakap. Mudah-mudahan ada manfaat untuk diri saya yang berbicara dan diri tuan-tuan yang mendengar, insya-Allah. Jadi sebelum saya nak tinggalkan tuan-tuan, saya nak umum 2-3 benda kepada tuan-tuan.
Saya malam ni mai, saya nak bagi satu amalan kepada tuan-tuan. Satu amalan yang saya dapat daripada seorang ulama besar daripada bumi Mesir. Nama dia Dr. Ahmad Umar Hashim. Siapa dia? Dia ni ustaz. Dia ni adalah mantan Rektor Universiti Al-Azhar Mesir. Orang yang hebat. Kalau tuan-tuan ada anak-anak yang mengaji di Mesir, ada anak-anak yang pernah belajar di Mesir, lepas akan kenal dengan seorang ulama yang bernama Dr. Ahmad Umar Hashim ni tuan-tuan. Dia mai ke Kedah pada bulan apa nama, bulan 9 yang lalu. Dia ada berikan kepada kami satu amalan. Yang amalan ni saya nak bagi kat tuan-tuan. Amalan tersebut yang bernama Salatul Faraji. Natang apa ustaz Salatul Faraji ni? Dia bukan natang, dia amalan. Iaitu selawat melepaskan diri daripada kesulitan. Tuan-tuan boleh apa tak sekadar saya bagi? No, tuan-tuan ni apa kuat, lupa pun kuat. Itu masalah tuan-tuan. Jadi sekejap tuan-tuan keluar, tuan-tuan tengok ada tepi tu ada meja jualan. Daripada Yayasan Arya dah. Tuan-tuan ambil bulletin Yayasan Arya dan seorang satu. Ambil dalam bulletin tu dia ada doa ni. Jadi saya baca sekali tuan-tuan ikut. Selawat ni tuan-tuan balik beramal lepas daripada setiap kali semayang. Makna sehari semalam 5 kali tuan-tuan baca. Nah saya baca tuan-tuan ikut. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salat jalal wasallim salama jamal ala hadrati habibika sayyidina Muhammad waghshahu Allahumma binurika kama ghashiyathu sahabatu tajalliyat فنظر إلى وجهك الكريم وبحقيقة الحقائق وبحقيقة الحقائق كلم مولاه العظيم الذي أعاده من كل سوء اللهم فرج كربي كما وعدت أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء وعلى آله وصحبه آمين. Doa ataupun selawat ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan ada masalah, ada masalah tak? Ada. Hutang payah nak bayar, sakit nak sihat, apa sebarang kesulitan tuan-tuan baca lepas sembahyang, insya-Allah Allah Taala akan rungkai kesulitan tuan-tuan, insya. Nak ambil mana ustaz? Satgi tuan-tuan ambil. Tuan-tuan habis sembahyang satgi, saya nak umum, tuan-tuan keluar daripada pintu-pintu ni, petugas-petugas Yayasan Ar-Riyadah akan letak tabung. Tabung ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan malam ni berhajat nak bersama dengan saya membantu agama. Saya ada mahat tahfiz di Kedah, Yayasan Ar-Riyadah. Yayasan ni kita ada mahat tahfiz. Lepas tu kita ada bela anak-anak yatim. Anak-anak yatim ni kami tak buat satu tempat dah. Mak pak mati duduk dengan abang, mak pak mati duduk dengan tok wan. Kita biaya mereka. Fakir miskin, kita bantu. Sebulan tuan-tuan, saya kena manage yayasan ni, kos dia RM84,000. Budak-budak tahfiz, anak yatim, kita bagi mengaji percuma. Yang tak yatim ada duit bayar, tak ada duit mengaji. Jadi kalau tuan-tuan rasa nak bantulah, rasa nak bantu, lintas kot tabung tu, raba-raba duit dalam poket, tengok-tengok ada bubuh. Kalau jadi macam mamu seorang di Penang tu, tak payah bubuh lah. Ada mamu ni, dia saya kata bila raba-raba poket, ada duit bubuh. Dia pun raba-raba, ustaz. Mamu duk raba tak kena duit, duk kena telur ya. Ha, saya kata ada mu telur ah. Telur mamu mamu simpan lah. Nah, ada peluang bubuh. Atas tu dia ada bulletin, ambil baca. Yang kedua tuan-tuan tengok dekat meja jualan. Dia ada dua jualan.
Jualan yang pertama, Haji Najib kita daripada sini, dia ada bawa lah, tuan-tuan boleh tengok, dia ada bawa apa nama, honey lemon drinking, tuan-tuan boleh dapatkan di luar sana. Nah, honey lemon drinking, dan dia ada bawa juga apa nama, minyak, minyak yang dibaca 30 juzuk Al-Quran, eye care oil. Tuan-tuan kalau ada masalah sengal-sengal di dada apa minum, kalau ada masalah makhluk halus hidup kacau, amalkanlah. Nah, dan dia ada juga bawa minyak-minyak wangi dia yang diruqyah oleh Dr. Datuk Ismail Kamus, tuan-tuan boleh dapatkan. Sebelah meja dia ada saya punya produk. Tuan-tuan tengok produk dia, tuan-tuan tengok produk saya. Saya dah bawa yang pertama, saya bawa minuman Top Coco. Tuan-tuan yang tengok saya punya Facebook, tuan-tuan katalah Top Coco ni minuman coklat yang dicampur koko, kurma, madu, badam, Bali. Dan kita punya sabuk diruqyah oleh ulama. Puak-puak Wahabi ni dia duk kata ni ayat diruqyah, baca ayat apa. Tuan-tuan nak minum ayat, paling korang tuan-tuan baca bismillah ke tak? Ruqyah lah tu. Tapi kita baca ayat banyak-banyak lah. Khasiat dia apa dia Ustaz Tok Koko ni? Yang pertama, siapa yang dahaga, hilang. Minum ni hilang dahaga. Tuan-tuan tak percaya, try lah tengok. Kalau ada anak-anak yang masalah lembab, mengaji lambat boleh, ni adik-adik kita duk hafal Quran, amal. Saya ada 20 orang pelajar tahfiz tuan-tuan, main nak mengapai payah apa, si amalkan benda ni. Anak-anak tuan-tuan yang suka lena dalam kelas, amalkan. Tuan-tuan suka lena dalam kuliah, minum. Pai ustaz tu kata, hang macam pak hang tu, aku ngajak malam pak hang lena, aku main kelas pagi hang lena. Memang keturunan lena dalam kelas ni. Ataupun Pak Long yang ada jenis letih apa semua aman. Anak-anak berusia 2 tahun ke atas dah boleh minum. Saya pergi baca khutbah di Masjid Al-Khairiyah Gombak kemarin. Tok Imam dia kata anak saya tak minum dah susu. Dua amal yang ni ustaz, safe. Nampak perubahan tu lain. InsyaAllah. Harga dia berapa? Sekilo RM19. Pek setengah kilo RM10. Pek ada 20 bungkus kecil. Tuan-tuan payah ingat nak bancuh apa? Yang tu tuan-tuan koyak, satu secet, satu cawan. Harga dia RM20. Boleh dapatkan di luar sana. Dah saya promo malam ni, mungkin ada di kalangan tuan-tuan yang ada kedai runcit. Mungkin lepas ni orang, kita nak BMF lah ni. Buy Muslim first. Tak payah duk makan lah produk bukan Islam tuan-tuan. Kita bukan nak boycott, kita kata utama produk Islam. Yang ni halal dah tentu, kita duk makan hak bukan Islam, makan-makan. Allah, dia berkata ada babi dalam tu, celaka semua. Berapa lama dah tuan-tuan nak makan produk orang bukan Islam? Banyak mana dah babi tuan-tuan makan? Makan-makan yang ni lepas kata lemak babi. Makan yang ni tulang babi. Saya ingatlah tuan-tuan, saya ingat. Kalau kita kumpul sikit-sikit, perasan 4 ekor babi kita makan dah tuan-tuan. Nampak ekor babi, saya rasa kita makan dah. Di kalau tuan-tuan yang ada kedai runcit, yang nak jadi kami punya rakan niaga, yang nak ambil produk ni letak, insyaAllah, ambil letak, maklum kepada kami, kalau lepas ni, kalau ada orang call di Kelang, kami suruh pergi ambil di situ. Nah, sama-sama kita membantu insyaAllah. Yang kedua dekat meja saya tu, saya dah bawa mana ni, tawaran kepada tuan-tuan, saya ada pelajar-pelajar tahfiz yang anak yatim, yang susah, budak-budak ni tuan-tuan kita duk biaya. Saya biaya ni, tahfiz saya, saya 6 tahun sekali baru saya ambil. Yang best yang pertama tu sekarang ni saya dah hantar lepa buat program diploma. Diploma tu pun kita biaya setengah yuran lepa. Tuan-tuan saya dengar tak cerita kita bangkit di Padang Mahsyar dalam keadaan bertelanjang? Saya dengar tak? Saya dengar tak? Imam Sayuti kata dua golongan yang takkan bertelanjang di Padang Mahsyar kelak. Salah seorang mereka yang ada keturunan yang hafal Al-Quran. Ada keturunan yang hafal Quran. Kita mungkin tak ada anak hafal Quran, tak ada cucu hafal Quran, mari kita bantu anak-anak tahfiz kita. Saya ni saya nak abadkan tuan-tuan, bila mana ceramah-ceramah saya disekat, yang saya bimbang bukan diri saya, sekolah saya. Sebulan 84,000 kita duk kena cari. Daripada hasil Top Koko ni, kita dah dapat dah lebih kurang dalam 70,000, 80,000. Lebihan tu saya kena cari daripada tabung-tabung yang kita letak. Ada satu WhatsApp pokok ni, dia kata apa dia? Seorang ahli fan, kulluman alaiha fan. Dia kata, kita nak tengok sejauh mana sekolah dia bertahan. Lepa ni, bila lepas sekat, lepa nak tengok antara yang tutup sekolah ni lah.
Saya tak redha tuan-tuan nak tengok budak-budak saya ni yang saya biaya, saya tak boleh biaya dah. Jadi saya nak minta tuan-tuan tolong yang tu lah. Nah tuan-tuan nak tolong macam mana, saya tak minta banyak. Kalau tuan-tuan boleh komitmen RM10, RM20 setiap bulan cukup lah. Kalau lebih tu pulang. Nak komitmen macam mana, kita nak bantu budak-budak ni kan hak kita yang keenam tu kan. Kena jaga orang untuk sayang Al-Quran. Yang saya abang tadi. Di meja tu dia ada borang. Untuk buat pemotongan duit dalam akaun bank setiap bulan. Tuan-tuan ada duit dalam akaun bank. 7 jenis bank yang tak boleh. Afin Bank, Agro Bank, M Bank, BSN, Bank Muamalat, Alliance Bank, Tabung Haji. 7 ni yang tak boleh. Lain pada tu boleh. Maybank, CIMB, Bank Islam, RHB, Hong Leong, Poh Kong, mau boleh. Nak buat jana ustaz. Tuan-tuan pi dekat staff saya tu ambil borang. Borang tu saya nak bagi tahu jangan bawa balik. Sebab kalau tuan-tuan bawa balik borang tu, tuan-tuan pi hantar dekat bank-bank cawangan, nanti lepas tendang dengan borang tu dengan tuan-tuan sekali. Kebenaran bank negara hanya dibagi kepada kami saja untuk buat proses ni. Sebab tu dekat borang tu dia ada barcode, barcode tu yang kami. Jadi dia ada 2 keping borang. Borang yang pertama tuan-tuan ambil pen warna hitam. Lain benda warna hitam tak boleh. Isi nama, nombor telefon, nombor IC, akaun bank mana, berapa ringgit, sign. Tuan-tuan RM10 pun RM10, RM20 setiap bulan pun RM20. Borang yang kedua, sign saja. Jangan duk isi apa. Sebab yang tu kami nak kena isi dengan komputer. Kalau tuan-tuan pergi kacau kotak-kotak tu, borang tu reject. RM10 setiap bulan, insyaAllah tak susah tuan-tuan. Nah, untuk kita nak bantu budak-budak kita nak mengaji Al-Quran. Dan yang terakhir, dekat sana juga ada saya bawa resit wakaf pembangunan masjid Yayasan Ar-Riyadah di Yala, Thailand. Di Universiti Islam Sheikh Daud Fatonif. Saya pergi tengok tempat tu tuan-tuan dulu, Allah. Saya buat bangunan kita kemas-kemas. Bila pergi tengok di sana tuan-tuan, universiti ni mengaji dengan bangunan tuan-tuan bayang daif. Dinding tak ada. Anak-anak Islam sana duduk belajar. Kelas ni tuan-tuan, kita semen lepas tanah. Saya turun-turun, saya pun tak tahu, mulut saya terkeluar waktu tu, saya tak tahu. Saya kata dekat mereka, demi Allah, saya akan infak diri saya untuk membangunkan universiti ni. Kita nak buat satu bangunan kelas 4 tingkat, kita nak bina masjid. Yang malam ni saya nak minta tuan-tuan tolong wakaf untuk pembangunan masjid. Banyak mana terpulang resit dari luar sana. Masjid tu 1.7 juta. Kita nak buat 2 tingkat. Bangunan 4 tingkat 1.8 juta. Lah ni dah dekat-dekat nak siap dah. 80%. Masjid ni kita nak naik dah. InsyaAllah bulan ni saya nak pergi hantar 100 ribu duit kat lepas. Jadi siapa yang nak tolong, sama-sama boleh buat di luar sana lah. InsyaAllah tuan-tuan lah. Cukup sekadar tu dulu. Saya mohon maaf banyak-banyak. Terima kasih pihak surau kerana sudi jemput. Terima kasih tuan-tuan. Ramai-ramai malam ni. Keluar kencin masuk balik. Tak lari. Itu saya seronok tu. Nah, keluar kencin masuk balik. Baguslah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati kita. Allah Ta'ala memberkati kita. Dan Allah Ta'ala memberikan kekuatan kepada kita untuk mempertahankan agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Takbir. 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 Mohon maaf banyak-banyak kalau ada salah dan silap. Serangkap pantun untuk tuan-tuan. Anak Hindu min ulak bulu. Thank you. I love you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.